Sat. It. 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 S. It. It. Sit. P. It. P. It. Pit. P. A. T. P. A. T. Pat. A. P. T. A. P. Tap. T. I. I. P. Tip. M. A. P. M. A. P. Nap. A. M. T. A. M. T. Ant. P. A. M. A. M. Pan. T. I. M. T. I. M. Tin.